Baik, menjelang sambutan Hari Kebangsaan hujung bulan ini, Menteri Komunikasi dan Multimedia Tan Sri Anwar Musa berpuas hati dengan penglibatan serta komitmen diberikan peserta sepanjang raptai berlangsung pagi tadi. Acara yang berakhir 11 pagi itu dipersembahkan hampir 16,000 peserta melibatkan pelbagai agensi. Jelas beliau, persiapan kali ini hampir mencapai 95% tahap kesiapsiagaan daripada beberapa gabungan persembahan nyanyian serta perbarisan. Ia sekaligus menunjukkan rakyat berada di tahap bersedia menyambutnya setelah tidak dianjurkan beberapa tahun lalu akibat COVID-19. Seperti mana kita tahu, pertunjukan ataupun perarakan ini memerlukan kepada certain degree of perfection sebab kena diselaraskan antara pergerakan, perbarisan, keberakan tiba kepaduli yang Maha Mulia Paduka Baginda Tuanku yang kena disinkronaiskan dengan pergerakan udara. Kita akan lihat suasana yang lebih menarik apabila mereka mengenakan pakaian-pakaian penuh. Kali ini aset yang dipamerkan saya fikir antara yang paling banyak dan paling terbaru yang pernah kita lihat dalam mana-mana perbarisan Hari Kemerdekaan. Beliau ditemui media selepas menyaksikan raptai persiapan sambutan Hari Kebangsaan di Dataran Merdeka.